Bóng tối. Sampai atas boleh tekan. Wow. Ungkului, makanlah engkau. Ungkuli. Labah kaci lah. Mantap. Thank you.
Ya. Parah tu. Ha. Nyut. Only dia. StrikeBroo. Oh, santai. Kaci lagi lah. Itu kaci lah. Ush. Mantap. Last ride, guys. Last. Ke mana lah? Guys, tak makan dah. Gemuk bapak, guys. Wah, right, guys. Hei. Wow. Kena dah. Go dia, okay, go dia. Kaci. Kaci, guys. Kaci, guys. Kaci, guys. Oh, lapar dah, lapar dah. Tuh, soto boleh lah. Tuh, kira, guys. No. Aduh, kecewa, guys. Padu gila. Tekan buat lagi bobot tu. Guys, come on. Dia tekan jahat lah. Oh.
Hui, nyut. Kita cuba lagi. Cuba lagi. Bot. Mulut belengkak, mata terkerut. Aku dibuli guys. Tolonglah guys. Ambil lagi. Nyut. Tali ke? Tak apa nak buat ni? Buang masuk dah lah. Ui, 40. Oh yeah. Oh yeah. Guys. Dia keluar guys. Guys. Ya guys. Dia keluar guys. Mesin rosak guys. Mesin rosak. Mesin rosak guys. Kena beli mesin baru guys. Mesin rosak guys. Ui. Hijau. Hijau guys. Guys. Naik guys. Ha ha ha.
Apa ni guys? Apa ni guys? Kaci guys. Kaci guys. Kaci. Guys, tengok tu guys. Guys. Guys, gasa guys. Nekan guys, nekan guys, nekan. Ui, nyut nyut nyut. Ai. Koi. Koi guys. Ya, ada lagi. Rezeki. Bagi rezeki satu kali. Ui, bayan. Guys. Barang apa tu, guys? Apa tu? Tongkoi, guys. Tongkoi, guys. Oi, lentoi ai. Tongkoi. Oi. Hei, tongkoi. Oi. Hei, tongkoi. Halo, ya doi. Halo. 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 Aduh, aduh. Tongkoi, tongkoi, tongkoi. Halo. Hei. Ah. Betul lah. Ni ni ni. Kau jumpa ni. Ha. Kau dapat tinggi. Ha. Halus sangat. Eh, boleh absorb lagi. Ambil suhu juga. Ha. Ha. Ya, campur ni.